Duh, dek remanya babon deh. Segala kuwa tadi nganggur iya. Wala aja amena kan akhiru wala di terus silaturahmi. Iya, main mereka. Alhamdulillah. Cuaca paling normal. Beko larang. Tak larang orang, papa dengan pangeran. Assalamualaikum, Om. Budur. Ai. Waalaikumsalam. Apa lu apa jong? Hey. Ya ya. Tujuh. Apa? Aman lu cun ni ben, apa lu apa ya? Cuk mundeng suki. Orang kud endar hasil atur rahmi rekan ngin jema besi melulu. Tak langkong gak cik? Terangin jema petel. Cek nak sepanjang nak bantuan kerana betul saya cuma ada nak ya jom. Cek kon terjemput banyak di sana kan no kang. Tikal cek menabi tak ada tikal gula hanya nak pamit cek. Oh iya iya iya. Assalamualaikum. Salam. Polan sesuki. Kuningin cuma petel cek saran lah. Museng re. Kau tahu kaya akan tegakin banjong. Mulai. Kau mau naga nak sedia agar tek ni bendi. Pula aku seku tak tahu pula. Jaring ku anti aji pamungkas. Bebel. Kau tak ada korban.